Boy, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi guys. So alhamdulillah sampai di spot, baru sampai di spot. Dan hari ni aku akan memancing di Tuas Penaga. So hari ni ramai gila YouTubers. So kalau mau nak tahu siapa, jom ikut aku. Sebentar lagi aku akan update gambar. Ciao bye. Assalamualaikum. So guys, so hari ni kita bersama our Mr. General. Yo. Bye. Oh. Ikut lah. Bila cakap buat seorang hantar lantang je ni. Ha? Dalam video seorang lantang je. Serius lah? An. So dengan kita, abang kita nama apa? Abang Shaiful kita. Dan juga kita ada Abiang. Abiang Fishing. Miau miau. Ha? Dan juga okay, kita ada Chai. Chai Fim, Chai tengah. Dan seorang kita, kawan kita lagi. Apa nama? Apek? Yes. Tak tahu siapa panggil dia apa. Mabuk todi. Ya, okey okey okey. So kita patuh SOP guys. Dah nak tengah tembok lubang hidung tu, taklah hidung. Member. Okey clear. Okey. Baik. Lubang hidung kan sombong kapal. Sombong kapal. First rock of the day. Ya yeah, boy. Jom. Tak set tu, tak set sip. Bismillahirrahmanirrahim. Hari dah sayang. Dia kena dah. Habis dah. Terpuk. Alhamdulillah. Anak aku suka weh sini. Tinggi jom weh. Ha? Ada dua. Dua sama aku tak apa tak. Aduh. Alhamdulillah geng. Ada juga konten. Belakang ni semua. Dia nak makan esak kan. Tih. Lagi ayak dah ni. Ayak sungguh petang tu lah. Ini tak ada sangkut. Jangan takut. Tak sangkut pun sangkut ikan. Tak tukang kuat. Oh, dalam. Ikan boy. Ye boy. Ye boy. Green boy, ye boy. Semua video. Kita cuba eh. Kita cuba eh. Tu. Kau biar. Kau biar. Tu. Mak biar. Tu. Ui. Kalian ni. Oh, biar tak makan je. Sayang kan. Oh, ligan. Oh, ligan ni ambil. Jaga. Seorang.
Tian. Oh, nak buat masa aku nak alih. Dah bukan UL ni. Eh. Tak boleh ambil dia, payah. Payah, payah, keadaan agak kejoh. Oh, leader dah lupa tu. Baru guys. Wih, kecil warna jok. Dia panik. Kecil berpadu. Kita kasak dia kasak boleh. Aum. Asyik. Dia tak kasak. Kobia. Oh dia. Syok ah. Oh sihir sihir. Hei bang. Oleh. Hei bang. Mai tuju pimi haruan kau. Ada ung haruan. Ke sufrong. Yeah. Op. Memang tu rot, rot apa rot apa lah. Tak tahu, ni epek ni. Rot rot apa lah. Nah, ha. Dia ada dulu. Pam pam. Audio. Sudah kelihatan, sudah kelihatan. Lose track, lose track. Lose track, apa yang? Tepuk lah, gulung pelan-pelan lah. Anjur. Sampai ni. Yeah boy. Pam like a man. Pam like a man. Bagi kepala dia naik, bagi kepala dia naik, bagi kepala dia naik. Ha. Bagi kepala dia naik. Ha. Oh, tahan, tahan dulu, tahan dulu, tahan dulu, tahan dulu. Tahan dulu, tahan dulu, tahan dulu, tahan dulu. Yeah. Ha, pergi lagi, dia pergi lagi. Kumpul dia pergi lagi. Tinggal dulu. Mamo, mamo, mamo. Depa pandai ambil tahu serbuk kopi riuh. Yeah boy. Alhamdulillah. Woo! Woo! Yeah boy. Oh, baba mau saya kok. Nangin. Okay guys, buat makan guys. Tang ada satu ah. Gaduh hang buat. Sikit. Oh. Bagi hamba mesra lah. Mesra cepat dan betul. Cepat okey, cepat. Hari ni di Penang ah, okey ah. Makan. Ditemani ayam. Ayam elok. Siapa dia guys?
Allah, strike. Weh, tunggu jituk lah. Tarik. Kau nak bergaduh. Weh, biji lah, fuji lah. Pacut lah. Weh, orang putus. Harik tu. Putai besar weh. Tuan nak bagi putus dengan jik aku kali. Harik tu. Kena tak ikut. Memang menjerit lah. Tak tip goyong. Ha? Tuk, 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 tuk. Alah, safe-safe. Bolos. Bolos. Tengok ni 40 gram je jig eh. 40 gram je jig. Malam ni punya lauk 40 gram je jig dengan ikan ni. So memang ikan ni memang super duper padu lah. Spot. Tapi dia ayak. Malulah. Kilo sekarang ni dah pukul 6.32. So kami dah macam apa dah kemang-kemang eh, nak balik lah. Balik ke JT. So alhamdulillah kali ni hasil agak memuaskan lah. Tak banyak tapi tak kurang lah. So sekejap lagi sampai ke JT, kau akan update gambar. Okay, stay tune. Dah ni, Abiang Fishing. So, Mula kanam. So stay tune dan sekejap lagi kau akan update gambar hasil. Tak apa tu. So geng, bye-bye. We'll be right back.
Okey geng, kami baru sampai di JT. So alhamdulillah semua selamat, selamat pergi, selamat balik. Dan sekarang ni dah pukul 7.23. Ha, so jom kita tengok sih berapa banyak kita dapat ni. Alhamdulillah. Jom. Aku tak tipu lah. Nampak ni dia dah ada fobia. Dah tengok weh, geruk-geruk tau. Besar ya amat. Tak tahu aku dah tahu. Weh, cakap weh. Weh, tu ratio apa ni? Ajinya. Alhamdulillah rezeki. So, alhamdulillah rezeki kami setakat ni. Jom jumpa lagi dalam episod akan datang. Assalamualaikum. Bye.